Adam Rosli ini adalah seorang anak muda. Ya, sesiapa pun anak muda apabila melihat orang yang lebih atas, ya, ingin mencari kekayaan, kemewahan, sesiapa pun ingin berjaya. Tetapi yang saya sebutkan tadi, Adam Rosli ini terjebak. Apabila beliau terjebak masuk dan masuk ke dalam parti politik PKR, dan di situ beliau melihat, ya, melihat peluang untuk mendapatkan kekayaan dengan cara mudah, ya, dengan menggunakan kuasa, ya, dengan menggunakan mungkin daripada Azmin Ali, daripada YB Zuraidah dan sebagainya. Jadi saya beranggapan Adam ini seorang budak yang baik dahulunya, ya. Saya dapat tahu daripada rakan-rakan sekolah, seorang yang mesra, seorang yang mudah didampingi, tetapi berubah apabila beliau menjadi ANK, anak muda, Angkatan Muda Keadilan, dan menjadi pegawai khas. Tapi saya tak tahulah, Zuraidah kata bukan pegawai khas, ya, sebab dia yang melantik dan dia juga yang boleh menafikan, itu terpulang kepada beliau lah. Tapi satu dunia, satu Ampang, ya, satu Selangor tahu Adam ni bekerja dengan siapa. Sebenarnya banyak lagi, ya. Termasuklah minggu ini saya akan membawa rakan-rakan media masuk ke dalam hutan simpan wildlife dengan 20 biji four-wheel drive untuk melihat kawasan yang dijual oleh Menteri Besar.